Mẹ lấy mô bọn chỗ gần đồng đồng đồng. Ni top kita, top kita datang. Dia akan tengok sasi dia bentuk. Eh lah. Top kita satu eh. Abahlah bos, aku dia ni, belakang kau ni. Jimatan, jimatan. Dah. Nice. Depan ini store dia. Top ada, top ada. Doh, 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 doh. Doh, doh. Wah, L ada shotgun lah. Top dia. L eh, L dorang. Nak keluar L. Mid. Top dia, top dia. Macam kelemo lagi bos. Tak situ. Ah, situ buat L. Dua. L shotgun lah bos. Jaga. Dua store satu. Top dia. Kalau gini babi cabut betul babi betul-betul. Pelik on tak. Tolong apa? Terus pergi satu. Kiri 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 kiri. Ramai. Okey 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 okey. Okey okey. Belakang sana ah. Top di situ. Alah. Top dia satu. Mana? Top satu. Luar luar store satu. Kak kak. L3 L3. Alamak, dah free ya. Pacak demo ba. Satu depan store. Boleh keluar, boleh keluar, boleh keluar, boleh keluar. Breach, breach, breach. Okay. Okay, satu kat base dia. Top. Dia tak keluar, dia tak keluar. Pedih, bab. Lepas tak boleh store dia. Okay, top, top, top. Uish, tempat dia balik. Top dulu. Top lah. Top kita, kami. Top kita, top kita dah. Top kita dah, bos lah. Kakak. Weh, top kita dua. Top kita apa? Okay. Kimi jaga sana, Kimi. Kau jaga sana, aku jaga dengan bos. Multi weapon lah, tak biasa lah. Satu, satu, satu. Mata dah. Babi lah, kena tiang. Top, top dia lah. Store dorang satu. Okay. Ada, store dorang. Tempat dia lagi. Ais. Betul-betul shotgun lah. Doho, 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 doho ni. Doho letak tadi. Top dia ada. Doho letak, tak tahu dia tak buat. Tok dia ada ya? Lohan mana ada? Tadi dia ketek ke? Tak ada lah. Dia tengok top lah tu. Ayah shotgun. Macam ya? Bus tu. Okay. Hmm. Bus lagi pula. Allah. Ada bus tu. Tengok, tengok. Rebayang tu. Gimana gimana gimana? Gimana? Lost. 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 Lepas tu. Lepas tu ada. Mama ada lepas tu. Mana mana? Mana mana? Jangan jangan kill babi. Jangan kill. Bit dah, bit dah. Alamak tu kill. Itu pun ada black babi. Eh, bantat tak apa bunuh kau pergi jalan ni babi. Weapon mana? Shotgun mana? Cuba abang ni. Tiba tak tu. Jalan dulu. EL.
kah satu eh. Dah bodoh gede bodoh. Abang gini. Wei tok kita mah. Abalah babi aku lu. Jetan jetan. Abalah bai. Ada tok kita lu. Mau tok mau. Wah. Satu satu. Fit fit fit. Ada lu nampak lu. Ada. Shelter, shelter satu. Cepat ni. Ni deh, ni. Ada ni tu. Ni, ni satu. Ni lah. Top masih ada, ada. Ada lagi satu, ada. Di atas. Nice one, Iron. Ya bang. Hahaha. Pantat. Saya suara. Top ni. Top ni dua. Janganlah fit bos. Kayak gini je. Kayak gini je bodoh. Kayak bodoh. Tenang si Hakimi. K1. Sudah dia yang diam. Mid 3 babi. Jangan bagi point lah babi. Jaga je lah duit ni lah pasang. Oh L, L ramai eh. Top. Jaga top. L shotgun eh. L biar. Dua. Satu net. Ya usul lah. L2. Eh, pomer. Kanan. Alah. Top. Di batam, please. Eh, jangan mati, budu. Eh, flag. Jaga flag. Budu boss kau yang kena. Kimak kau. Eh, jangan maki mak orang. Okay. Lancau lu. Pacat lah claimor kau. Kadu. Lupa dia claimor, babi. Lupa pula. Dohon. Babi Airi satu flag dah babi. Jangan Airi. Siapa? Eh lah Fit. Wah. Cau lah. Pak Yu lah. Tok kita ada. 9. Tolong lah. Tok kita masih ada. 8. Ui banyak lah. Okay 6. Baik siap bos. Pertama aku nampak CSC boleh guna. Pakai shotgun je nak. Belum ni useless kan. Top. Cici. Alah babi dia mati lah. Kak. Mana? Eh apa ni? Sniper wall. Mana? Sniper wall. Mana? Baik siapa semua. Alamak. Relax aku lag. Top 4. Jaga flag babi. Jaga flag babi. Mid. Degi L. L kita. Debar. K1. K1. Degi L. Baik siap. Muka aku. Ni boleh nampak bodoh dalam.